Tuan-tuan tengoklah manusia hari ini macam mana. Bukan yang kafir, yang Islam di Malaysia 75% tidak mengerjakan solat sempurna. Itu baru solat. Belum lagi bercakap bab riba, belum lagi bercakap bab zina, belum lagi bercakap yang tidak menutup aurat. Sebab bila Nabi sebut, Nabi Adam pun bangun, dia mengasingkan anak cucu cicitnya daripada tiap-tiap 1000 satu ahli syurga, 999 ahli neraka. Kita baca hadis ni, kita tengok dunia umat Islam hari ni, kita kata benar ya Rasulullah, benar angka itu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallah wa ni'mal wakil.